Hi guys. 1, 2, 3, fuck it. Kita nak buat couple tag. Actually benda dah lama lah. Cuma who cares. Bruh. Kenapa tak buat tag? Sebentik lah. Okay, benda ni senang je. Dia tanya apa soalannya, lepas tu saya kena jawab dengan betul. Yes. Soalan dia banyak je kat Google. Wait. Kalau nak cari content, bolehlah cari dekat Google lah. Search the question. 2 hours later. Okay, first question. How and where was our first date? First date, kalau tak salah ni, saya ambil awak ke rumah. Lepas tu saya bawa awak pergi Paksen. Tu first kita couple. Lepas saya balik tak lama. Paksen now. Salah, Wisma Sanyan dekat Cibu. Salah, Wisma Sanyan dekat Cibu. Time tu saya bawa balik daripada KL. Saya belikan dia hadiah and so on. So mana ada Paksen? Mana ada Wisma? First date time kita couple. Alah, macam kau bawa balik daripada KL. Kat Star lah. Oh, lalap. So, next question. What was your first impression of me? Budak ni pun mendam ni. Bruh. Sebab first tengok dia dulu, time tu masih belum kenal lagi lah. Lepas tu dia macam mendam dia seorang. Aku tengok dia, dia tengok aku balik. Aku tengok dia, tengok aku balik lah. Aku tengok handphone, dia pun tengok handphone balik. Macam awkward gila lah. Tapi bila dah kenal dia ni, baby sebenarnya. Macam budak kecil. So, that's my first impression. Okay, next. When and why did you fall in love with me? Kalau nak cakap pasal fall in love, aku boleh cakap pasal satu benda je lah. Actually, why? Banyak perkara. First, soal hati. Lepas tu, ketarikan dia pada aku tu benda yang paling penting. Sebab yalah, bila dah jadi suami isteri ni, aku faham yang apa yang dia kurang, aku lebih. Apa yang aku kurang, dia lebih. So saling memerlukan satu sama lain, saling support each other. Ada turun naik je. Lagipun kata orang, sedangkan lidah lagi tergigit, pekan lagi suami isteri. Tipulah kalau kata ada gaduh ke apa ke. Lagi-lagi bila macam kita orang ni kan masih muda lagi. So I'm 17 and I'm 19. So untuk fall in love dengan dia and bina rumah tangga dengan dia, memang ada alasan yang kukuh untuk aku kata. Bukannya pasal soal cinta semata-mata. That's my answer. So, to the next question. What is my favorite TV show? Ini susah. Oh, We Are Bebe. Boleh susah betul. Okay, next. Banyak soalan dia. Bapa dah. Entah. Okay, did I play any sports? Tak. Yeah, I don't like. Yeah. Okay. But I dance. Yeah. Bruh. Next question. Okay, next. If I could eat one thing every day, what would it be? Candy. Get sikit. Oh, ada dua benda. Tapi dia cakap one thing ah. Okay lah. Okay. Next question. Banyak pula soalan ni malam. Okay. Okay, last. What is my favorite food? Ini
je Nai. Susah. Mana ada? Candy je. Makanan lah, nasi-nasi, mimi. Nasi-nasi, mimi. Ini aku tak tahu. Cekan lah. Nasi goreng seafood. Itu aku dah kata guys, lelaki ni kadang-kadang dia ada ingatan juga. Tapi perempuan lagi kuat, jangan main-main dengan perempuan. Okay. So itu dia video kita untuk hari ni. So jangan lupa subscribe, like and comment. And jangan lupa follow IG kita orang, alif.akim. Ada link dekat bawah, link under the description below. So that's all for today. Thank you for clicking. Bye.